A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shalaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ila ala zalimin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insyaAllah pada kesempatan kali ini saya akan berbagi hikmah mengenai muhasabah diri di bulan Sya'ban. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaAllah beberapa hari lagi kita akan melangkah ke bulan Ramadan. Bulan Ramadan, bulan penuh berkah, penuh ampunan dan bulan penuh kemuliaan. Itulah salah satu anugerah dari Allah SWT yang patut kita syukuri. Sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan, marilah kita muhasabah diri dan islah diri, yaitu dengan taubat nasuha dan memperbanyak istighfar sebagai ikhtiar untuk membersihkan zahir batin kita dari segala dosa dan noda. Membersihkan zahir itu ialah dengan mentaati segala perintah Allah SWT dan melaksanakan sunnah Rasulullah SAW dengan melakukan amar ma'ruf, perbuatan baik dan mulia, menghindarkan diri dari segala jenis kemaksiatan dan perbuatan dosa yang lainnya. Sedangkan membersihkan batin itu ialah dengan memelihara hati dari segala noda-noda penyakit hati seperti suudzon, hasad, riya, takabur, benci, dendam, sombong, an-nifaq dan sebagainya. Meluruskan semula niat penuh keikhlasan, tidak mengharapkan balasan apapun selain redha dari Allah SWT, supaya hati tetap dalam keadaan suci, terhindar dari segala noda-noda yang dapat merosakkannya. Insya Allah, sesungguhnya hidayah Allah SWT akan mudah sampai pada hati yang suci. Jangan biarkan sesuatu yang lain hinggap dan menetap di hati. Biarlah asma Allah SWT saja yang bertahta dalam hati kita. Sesungguhnya hati itu merupakan raja bagi semua anggota tubuh. Jika hati itu baik, maka baiklah semua anggota tubuh. Jika hati itu rosak, maka rosaklah anggota tubuh. Yang dimaksudkan ialah rosaknya akhlak, rosaknya amal perbuatan kerana rosaknya hati. Perbuatan anggota tubuh menjadi tidak baik kerana hati juga tidak baik. Seperti misalnya mata yang masih suka melihat hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan lidah yang suka menggibah, tangan yang suka memukul, mencuri dan sebagainya. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW dari An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, "Ala wa inna fil jasadi mudghatan idza solahal jasadu kulluh wa idza fasadal jasadu kulluh ala wahiyal qalbu." Yang bermaksud, ingatlah bahawa di dalam jasad itu ada segumpal daging. Jika ia baik, maka baiklah pula seluruh jasad. Jika ia rosak, maka rosak pula seluruh jasad. Ketahuilah bahawa ia adalah hati. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadis ini merupakan hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Bukhari nombor 52 dan Muslim nombor 1599. Alhamdulillahirabbil alamin. Amat benarlah sabda Rasulullah SAW. Sungguh sangat penting menjaga hati supaya tetap dalam keadaan suci. Jangan biarkan sesuatu yang buruk tersimpan di dalam hati kita.
Keluarkan semua yang tersimpan di dalam hati dan lepaskan segala yang dapat menjadi penghalang untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di bulan mulia ini, marilah kita muhasabah dan islah diri supaya kita benar-benar menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang bersiap sedia menyambut bulan suci Ramadan. Andai kata ada sesuatu yang masih mengganjal di hati hingga hati masih merasa tidak puas, sempit, berat, hendaklah kita berlapang dada dengan cara mengikhlaskannya. Lepaskanlah segala yang dapat menyakiti diri sendiri. Lepaskan segala sesuatu yang dapat menyiksa diri sendiri demi meraih rahmat dan redha Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah duhai saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala bahawa sesungguhnya tiada yang lebih penting selain mendapatkan redha dari Allah Subhanahu wa taala dan memperoleh syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya redha Allah Subhanahu wa taala itu merupakan nikmat yang paling besar dari Allah Subhanahu wa taala. Semakin kita mencintai dunia, semakin Allah Subhanahu wa taala menjauhi kita. Semakin kita melepaskan kecintaan pada dunia, semakin Allah Subhanahu wa taala dekat kepada kita. Insya-Allah rahmat Allah Subhanahu wa taala akan mencurah-curah kepada diri kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Oleh itu, duhai saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya mencari kemuliaan dari kemewahan dunia itu sesungguhnya bukanlah kemuliaan yang hakiki, kerana sesungguhnya itulah sebahagian dari langkah-langkah syaitan. Selagi mana seseorang itu mencintai kemewahan duniawi, selagi itulah ia mencintai dan mentaatinya, yaitu syaitan. Oleh itu, jangan terpedaya akan kekayaan dan kemewahan duniawi, kerana sesungguhnya itulah tipu daya syaitan untuk menyesatkan umat manusia supaya manusia semakin sibuk dengan urusan duniawi saja dan melupakan akhiratnya, sehingga dengan demikian umat tidak dapat lagi mempersiapkan bekal akhiratnya. Sesungguhnya matlamat syaitan ialah tetap dalam pendiriannya, yaitu untuk menyesatkan manusia supaya manusia dapat menjadi penemannya di dalam neraka. Itulah janji syaitan ketika diusir dan Allah SWT murka kepadanya kerana syaitan enggan memberi hormat pada Nabi Adam AS. Sesungguhnya syaitan itu merupakan musuh bagi umat manusia yang paling nyata. Syaitan masih menegakkan janjinya hingga hari kiamat. Walaupun manusia telah melupakannya, menganggapnya tidak ada kerana telah disibukkan dengan kecintaan dunia dan kesibukan dunianya. Oleh itu, marilah kita kembali menyedarinya bahawa kemewahan kehidupan dunia bukan segala-galanya. Hidup sederhana itu lebih baik walaupun mempunyai kekayaan yang cukup. Manfaatkanlah harta untuk mentaati Allah SWT, itu jauh lebih baik. Jangan gunakan harta kita, rezeki dari Allah SWT untuk menolak dan memusuhi Allah SWT. Marilah kita bermuhasabah diri dengan islah, memperbaiki diri. Mari persiapkan zahir batin kita sebaik-baik mungkin. Dengan persiapan zahir batin yang baik, insya-Allah akan membantu langkah kita untuk beribadah di bulan suci Ramadan dan bulan-bulan yang lainnya. Marilah kita berusaha untuk meningkatkan iman dan takwa untuk mengharapkan redha dari Allah Subhanahu wa taala. Rabb yang Maha Agung lagi Maha Mulia. Marilah kita hisap diri dengan muhasabah diri dan islah diri supaya kita dapat menjadi hamba Allah yang lebih baik. Sesungguhnya Allah SWT itu Rabb Maha Pengasih lagi Maha Pengampun. Rahmat dan ampunan Allah SWT lebih besar daripada dosa hambanya. Selagi mana nyawa belum sampai di halkum, selagi itulah masih ada waktu lagi untuk bertaubat dan memperbaiki diri. Mari kita muhasabah diri dan islah diri. Jangan ditunda-tunda lagi kerana kita tak tahu bila ajal menjemput kita. Sesungguhnya ajal tak menunggu
usia tua. Bila sudah waktunya tiba, maka datanglah ajal kepada kita. Duhai saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pertanyaannya ialah, sudah siapkah kita? Jika di antara kita ada yang mempunyai kesalahan pada orang lain, baik disengaja ataupun tidak disengaja, segeralah meminta maaf. Sesungguhnya meminta maaf itu merupakan tanda kemuliaan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hamba pilihannya, yaitu hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa tawaduk kerana kemuliaannya mendahului orang lain dalam amar ma'ruf, berbuat kebaikan. Jika ada di antara orang-orang terdekat kita, ahli keluarga, saudara mara, jiran tetangga, sahabat atau teman-teman yang bersalah pada kita, maafkanlah mereka semua. Lepaskan diri kita dari belenggu dendam, kerana sesungguhnya hati akan terasa lapang dan tenang dengan memaafkan, walaupun yang bersalah tidak kunjung datang meminta maaf. Jika masih ada hak-hak orang lain yang belum kita kembalikan, maka segeralah kembalikan. Jika masih ada yang berjudi, minum arak, bermaksiat, segeralah bertaubat dan memperbaiki diri. Jika masih ada yang tidak memakai hijab, segeralah memakainya. Jika masih ada yang memakai hijab namun singkat, maka labuhkanlah hijab itu. Dan pakailah pakaian yang dapat dipakai untuk solat, kerana itulah pakaian takwa yang dapat menjadi asbab kita ke surga. Janganlah pakai pakaian yang dapat mencampakkan diri ke dalam jurang api neraka. Sesungguhnya menutup aurat secara syar'i itu merupakan kewajiban bagi setiap muslim yang telah baligh dan merupakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana perintah solat, sebagaimana perintah berpuasa Ramadan. Jika masih ada rumah-rumah yang diisi dengan hiburan yang melalaikan, maka gantilah dengan bacaan ayat suci Al-Quran, zikrullah, selawat dan taklim, ataupun hiburan yang dapat mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hiburan-hiburan yang baik yang dapat menambah iman dan takwa. Jika ada amanah yang belum ditunaikan, maka tunaikanlah segera. Jika ada yang belum membayar hutang, maka usahakanlah untuk membayar hutang. Jangan sampai mati dalam keadaan hutang belum dibayar. Berusahalah membayar hutang walaupun sedikit demi sedikit, asalkan ada usaha untuk membayarnya. Jangan sampai melupakannya dan mengabaikan kewajiban membayar hutang. Jika masih ada hutang puasa, maka maka di bulan Sa'ban inilah waktu yang sesuai untuk mengkodoknya, membayar semula hutang puasa itu, sebagaimana yang pernah diamalkan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasulullah SAW tercinta. Beliau mengkodok puasa Ramadan yang pernah tertinggal kerana keuzuran, yaitu di bulan Sa'ban. Jika bertemu saudara, jiran, tetangga, sahabat, teman-teman atau orang lain, maka muliakanlah mereka, pandang kebaikan mereka dan tutuplah segala keaiban mereka. Hadapkan diri kita pada mereka dengan wajah yang manis, dengan penuh keikhlasan, dengan senyuman yang indah. Jangan berpaling muka dari mereka walaupun mereka bukanlah dari saudara kita, bukan sahabat kita, bukan golongan atau bangsa kita, dan bukan seagama dengan kita. Berbuat baiklah pada semua insan. Sesungguhnya kita semuanya merupakan hamba Allah SWT yang sama-sama sedang berusaha untuk mencari keredaan Allah SWT, walaupun pada hakikatnya jalan berbeza. Tetapi ingatlah, untuk kaum wanita hendaklah tidak menebarkan senyuman dan pandangan pada lelaki yang bukan mahram. Peliharalah diri kerana sesungguhnya Allah SWT sangat menyayangi kaum wanita. Peliharalah sifat malu kerana malu itu merupakan sebahagian daripada iman. Hindarkanlah diri dari berbalas pandangan dengan lelaki bukan mahram
kerana sihir ain itu sangat cepat masuk ke dalam mata. Sesungguhnya Allah sangat mencintai kita. Oleh itu hendaklah kita menjaga diri, memelihara kehormatan diri. Jika ada harta yang lebih, segera keluarkanlah sebahagiannya dari simpanan dan sedekahkanlah pada orang-orang yang terdekat dahulu, baru kemudian pada orang lain yang memerlukan. Jangan habiskan harta hanya untuk memenuhi kesenangan nafsu duniawi saja, akan tetapi juga hantarlah sebahagiannya dari harta itu ke akhirat dengan cara berinfak, bersedekah pada saudara yang memerlukan atau untuk membantu agama Allah SWT. Harta yang disimpan tidak akan bermanfaat apa-apa kerana harta itu tidak bergerak walaupun nilainya semakin bertambah. Lagi pula harta yang disimpan belum tentu menjadi milik kita, kerana bila ajal menjemput harta itu pastinya berganti milik, yaitu menjadi pemilik warisnya. Biarlah kita tinggalkan sebahagiannya saja untuk ahli waris dan sebahagiannya pula untuk membantu orang-orang yang memerlukan. Sesungguhnya harta yang dikeluarkan untuk sedekah, membantu saudara yang kesusahan, saudara yang banyak menanggung hutang, insya-Allah harta itu akan banyak menyelesaikan permasalahan dan beban yang membelenggu saudara kita. Jika harta itu untuk membantu agama, maka harta kita itu akan bermanfaat untuk banyak umat. Bayangkan betapa besarnya nilai usaha mulia itu di sisi Allah SWT. Bukankah kita segera kembali pulang ke kampung akhirat yang kekal abadi? Di sanalah kehidupan yang sebenarnya. Jangan pernah kita menganggap bahawa harta yang kita miliki mutlak milik kita, kerana sebahagian dari harta kita ada hak-hak milik orang lain di sekeliling kita yang memerlukan. Dan ketahuilah bahawa sesungguhnya apabila Allah SWT memberikan kemurahan rezeki pada kita, itu bukanlah semata-mata hanya dari usaha kita, akan tetapi kerana rahmat Allah SWT atas asbab-asbab yang lainnya, seperti doa-doa dari orang-orang yang kesusahan di sekitar kita, doa-doa saudara-saudara kita yang mengharapkan, mohon pada Allah SWT. Oleh itu hendaklah kita ingat diri kita bahawa kita perlu mengeluarkan sebahagian daripada harta kita untuk diberikan pada mereka yang memerlukan. Hisaplah diri kita sebelum tiba hari penghisapan. Sesungguhnya kita tidak pernah tahu sampai bila kita hidup di alam dunia fana ini. Syukur Alhamdulillah jika kita masih diberi kesempatan hidup lebih lama lagi di dunia fana ini, kerana itu merupakan tanda rahmat dari Allah SWT pada kita, supaya kita dapat melaksanakan amal ibadah dan amal kebaikan. Sekali lagi di bulan mulia Syakban menjelang Ramadan ini, marilah kita manfaatkan masa untuk lebih banyak lagi bermuhasabah diri dan islah diri dengan amal ibadah yang mulia. Latihlah diri untuk tidak mencintai dunia. Dari kecintaan itu kurangilah sedikit demi sedikit. Carilah dunia sekadarnya saja. Jika sudah mempunyai aset yang cukup, usah ditambah-tambah lagi. Semakin bertambah harta, semakin berat tanggungannya, semakin berat bebannya, dan semakin berkurang pula waktu kita untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Cintailah akhirat dan tanggalkan cinta dunia yang sementara. Insya-Allah hidayah Allah SWT akan datang mencurah-curah. Kehidupan lebih berkat, lebih tenang, langkah hidup lebih ringan. Sesungguhnya kita di dunia fana ini hanyalah laksana seorang musafir yang singgah sementara, dan kita akan segera berangkat melakukan perjalanan selanjutnya, yaitu menuju kampung akhirat. Maka dari itu persiapkanlah bekal secukupnya. Marilah kita memperbanyak fikirkan akhirat, supaya kita lebih giat lagi untuk beribadah, mempersiapkan bekal hidup di sana. Di dunia fana inilah kesempatan kita untuk beribadah. Ramadan semakin dekat. Inilah peluang kita untuk memperbanyak amalan ibadah dan amal kebaikan. Semoga kita semua dipermudahkan oleh Allah SWT dalam beramal ibadah dan beramal kebaikan.
Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita tidak tahu sama ada umur kita sampai di bulan Ramadan ataupun tidak. Bisa jadi Ramadan kali ini ialah Ramadan terakhir buat kita. Dengan muhasabah diri, memperbaiki amalan dan islah diri, setidaknya kita telah bersiap sedia, yaitu dalam usaha mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Selama kita istiqamah dalam usaha ketaatan, selama itu kita dicatat sebagai seorang yang beramal kebaikan, insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah sedikit hikmah mengenai persiapan di bulan Sya'ban untuk menyambut Ramadan. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di lain kesempatan. Dan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab dan Sa'ban, serta pertemukanlah kami dengan bulan Ramadan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Engkau ya Allah, dan dengan memujimu aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar selain Engkau. Aku memohon ampun dan bertaubat kepadamu. Amin amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairan katsira wa jazakumullahu ahsanal jaza. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu